Minasan konnichiwa. O genki desu ka? Okey, hari ini kita akan belajar kore, sore, are. Dah bersedia? Hai, kalau dah bersedia, jom. Kore, sore, are o benkyou shimashou. Hajimemashou ne. Okey, sebelum kita tengok sentence patterns yang kita nak belajar hari ini, kita tengok dulu apa itu kore, sore, are. Okey, kore, sore, are ni kalau kita tengok dari segi klasifikasi tata bahasa dia, dia ni adalah satu demonstrative pronoun. Okey, apa dia demonstrative pronoun? Okey, mungkin awak dah belajar dalam bahasa Inggeris, ada orang yang tahu, tapi mungkin ada orang yang tak tahu. So saya bagi tahu dengan maksud mudah dia. Dalam bahasa Melayu, kore, sore, are ini adalah kata ganti nama. Maksud tadi tu dia adalah kata ganti nama yang digunakan untuk menunjukkan sesuatu benda mengikut kedudukan atau jaraknya dari penutur. Okey, itu orang yang bercakap dan juga pendengar, orang yang bercakap dengan kita, teman bercakap kita. So kore, sore, are ni dia merujuk kepada jarak sesuatu benda. Okey, kore, sore, are ni adalah kata ganti nama kan, saya beritahu tadi. Jadi dia ni boleh berdiri dengan sendiri untuk menunjukkan sesuatu benda. Jadi ia ni boleh jadi subjek ayat. Okey, hari ni kita akan tengok dia sebagai subjek ayat lah. Dan kita juga boleh gunakan kata ganti nama kore, sore, are ni untuk situasi di mana kita tidak tahu nama sesuatu benda yang kita nak bagi tahu kawan kita atau teman kita ni. Jadi kita boleh ganti dengan kore, sore, are. Senang kan? Okey, jom kita tengok sentence pattern hari ini. Tadi saya bagi tahu kore, sore, are ni adalah kata ganti nama yang boleh berdiri dengan sendiri dan dia boleh menjadi subjek. So hari ini kita tengok dia sebagai subjek ayat. Okey, kore, sore, are. Okey, bila kita kata subjek saja, selepas subjek mesti ada wa. Dan baru kita sambung dengan kata nama des. Okay, sebab dia kata tunjuk kan. Kore wa noun des. Kore wa noun des. Sore wa noun des. Are wa noun des. Okay. Itulah sentence pattern kita pada hari ini. Seterusnya, mari kita tengok maksud dan cara penggunaan setiap satu perkataan kata ganti nama yang kita nak belajar hari ini. Kore, sore, are. Okey, jom. Kore. Okey, kore ini bersamaan maksudnya dengan ini. Okey, bersamaan maksudnya dengan ini. Bahasa Melayu, this bahasa Inggeris. Ia digunakan untuk menunjukkan sesuatu yang dekat, yang hampir dengan kita. Okey, contoh, sekarang di tangan kita ada buku. Ia hampir dengan kita. Jadi kita akan buat ayat mengatakan ini buku. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Okey. Hon ini adalah buku Okey, hon ini buku. Okey, ataupun kita boleh tulislah kanji kita belajar kanji hon. Saya bagi cara tulis dia. Satu, strok yang pertama. Strok yang kedua, kita turun ke bawah. Strok yang ketiga. Okey. Dan strok yang keempat. Strok yang kelima. Hon desu.
kanji hon. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Dan tadi sebelum ni saya terangkan kore ni dia berdiri dengan sendiri, maka dia boleh menjadi subjek ayat. Jadi kore terus wa. Okay? Sebab di sini dia adalah subjek ayat ini. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. I desu ka? Minasan. Hai, ja, tsugi mimashou. Sore. Sore. Jika kore adalah ini, sore adalah itu. Okay? Dia sama maksud dia dengan itu ataupun that dalam bahasa Inggeris. Okay, sore ni kita gunakan untuk menunjukkan sesuatu yang sedikit jauh jaraknya dari kita tapi dekat dengan teman yang kita berbual. Okay? Kita berbual dengan kawan ni, ada sebatang pen contoh dia. Sebatang pen tu dekat dengan kawan kita tapi sedikit jauh dari kita. Jadi masa tu kita gunakan sore. Sore. Okay? Faham? Okay. Jom kita tengok contoh. Okay, kita tengok contoh. Sekarang ini adalah kawan kita. Ya, ini kawan kita. This is tomodachi. Tomodachi, kawan. Ni kawan kita. Okay, di tangan kawan kita ada buku. Okay, ini kita. Ini adalah watashi. Jadi kita pun untuk address buku ni, maka kita kena menggunakan sore. Sore. Kenapa? Seperti yang saya beritahu tadi, dia digunakan untuk sesuatu barang yang sedikit jauh dari kita tapi berdekatan dengan teman berbual kita. Okay? So, jadi kita akan, kalau kita nak tanya itu apa, maka kita kena tanya sore. Sore. Sore wa nan desu ka? Ya? Sore wa nan desu ka? Kita akan menggunakan sore. Sore wa nan desu ka? Ini adalah kata tanya. Nan yang kita dah belajar sebelum ni, maksud dia apa? Sore wa nan desu ka? Sore wa nan desu ka? Nampak kita guna sore kerana buku ini jarak dari kita. Ada jarak dari kita, jauh. Okey, sedikit jauh dari kita. Okey. Dan kawan kita ni, kerana buku ini adalah berdekatan dengan dia, dalam tangan dia. Lagi kan dalam tangan dia. Jadi dia kalau nak jawab soalan ni, dia kena guna apa? Yes, kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Dia tak boleh jawab sore sebab dia tak boleh menggunakan sore sebagai jawapan walaupun soalan tadi sore. Okay? Faham tak ayat saya ni? Kalau kawan kita cakap sore, kita nak kena jawab juga sore, tak boleh. Dia kena tengok. Untuk kore sore are ni kita kena tengok di mana benda tu berada. Kalau benda tu dekat dengan kita, orang akan tanya kepada kita guna sore, kita tak boleh jawab dengan sore. Kita kena jawab dengan kore. So macam kes ni lah kan. Dengan kita jauh, dengan kawan kita dekat. So bila kita tanya sore wa nan desu ka? Kawan kita akan jawab kore kerana buku ini berada dekat dengan dia. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. I desu ka minasan? Boleh faham tak? Alright, jom kita seterusnya kita tengok satu lagi. Are. Okay, are. Are ini kalau kore maksud dia ini, sore maksud dia itu, are ni pun maksud dia itu, yang itu. Sedikit jauh lagi. Jauh dia bukan daripada kita saja tetapi jauh juga daripada teman yang berbual. Okay?
Jadi kita guna are ni apabila kita nak menunjukkan sesuatu yang jauh dari kita dan juga teman yang bercakap dengan kita ni. Okey? Jom kita tengok contoh. Di sini kita duduk di sini. Ni watashi, ini tomodachi. So, kita dua-dua orang ni kat sini. Okay? So, benda yang kita nak bagi tahu ni berada di sini, jauh dari kita berdua. Jadi, kita akan gunakan are wa hon desu. Are wa hon. Hai, minasan. Ii desu ka? Daijoubu desu ka? Wakarimasu ka? Macam mana? Faham tak penjelasan ringkas saya tentang penggunaan, tentang fungsi kore, sore, are. Mulai sekarang awak dah boleh guna dalam perbualan awak. Okey, itu sahaja untuk kali ini. Kyou wa kokomade desu. Nihongo ganbatte kudasai ne.